kakak buka okey. Okey sekarang. Saya tak nak buat live. Okey jangan bergerak. Saya tak nak popular lah sini. Saya tak nak elok-elok. Saya tengok live ustaz saya suka. Tak. Betul cara tu. Tapi saya tak nak. Tapi kereta pun susah tadi. Banyak-banyak kereta. Yalah. Saya tengok ustaz saya banyak suka dia macam ni macam ni. Saya tengok. Bukan saya tak tengok. Saya suka drone TikTok. Tapi saya tak nak masuk ini. Saya pun saya tak nak nada. Saya pun boleh nada kuat tapi saya hormat. Saya hormat. Apa masalah saya nak ambil ayam? Saya tak makan ayam ni. Saya makan ayam hidup. Lepas tu diorang kata, ustaz datang. Okey lah saya nak tengok ustaz datang. Ustaz datang. Saya tak pernah datang kat sini nilai kan. Okey baguslah. Terjah. Yang tak ada lesen kita boleh bincang. Yang berlesen saya datang sini. Saya niaga. Kalau contoh. Pakistan ni semua. Tak berlesen boleh bagi lesen. Macam ustaz kata. Sawin. Tak payah lah. Ali Baba lesen. Saya tak campur. Sebab tu dia negara Malaysia. Cari Bukit Bintang okey no problem. Dah bukan negara Malaysia. Ada kakak tak tanya bahawa kalau dia orang balik sini. Saya tak bila kah saya nak bagi akak formula. Sebelum ni kakak punya umur berapa abang pun? Bukan saya nak abang jangan cerita macam ni. Mai dah tak betul. Mai tanya kat saya. Pasal apa masuk kedai ni? Saya nak tahu pasal apa. Tak betul. Nak beli ayam pergi beli sekarang. Nak beli ayam, pergi beli. Okay, tengok dia nak jual, dia berani jual lah ni. Pergilah beli, dia nak tengok. Pergi lah sekarang. Pergi kak, saya berani. Dia berani jual. Baik, you jual ayam sekarang. Potong jual. Tak payah ajar saya. Tak payah ajar saya, nada. Pergi. You yang korang ajar, bukan saya. You yang korang ajar. Jangan kata saya korang ajar. Jangan kata saya korang ajar. You yang korang ajar. Ramai dah. Bah, ini bukan show bah, eh. Mana tak ada berkenan. Dah, pula gerak. Eh, jangan tengok. Ingat ni wayang lah. Banyak show tengok lah. Pagi sekejap lagi. Ingat ni wayang lah. Banyak seronok tengok sekejap lagi. Jom. Oh, ramai dah keluar. Oi. Ramai nak keluar. Apa? Ramai. Semua apa?